Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, salam hormat kepada Tuan Kemurusi Majlis, salam bahagia kepada ibu-ibu, bapak-bapak dan kawan-kawan. Alhamdulillah, kami ada kumpulan mentari wakil dari Madrasah Tasdiqiyah Daerah Canak, Wilayah Sengkora. Ya, pada malam yang berbahagia ini, kumpulan kami ingin mempersembahkan satu melodi nasyid, lagu yang pertama yang bertajuk Lukisan Kedamaian. Terima kasih.